Yang keempat wasti ada dubiyaumir rahil iaitu mereka bersiap sedia untuk hari akhirat ataupun hari kematian. Kalaulah kita tanya ni ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan sekalian, puan-puan sekalian dah bersedia belum nak mati? Tuan-tuan Haji dah bersedia belum nak mati? Subhanallah, belum kan? Sampailah mati. Sedar-sedar dah mati kan? Duk belum, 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 sedar-sedar dah mati. Hari ini kita biasa mendengar kabar kematian orang lain dan kita terkejut. Biar betul dah meninggal dia semalam baru jumpa. Biar betul minggu lepas baru jumpa. Biar betul dia kan muda lagi, sehat lagi, terkejut dengan kematian orang lain. Dan ketahuilah kita paling terkejut dengan kematian kita sendiri. Subhanallah. Itu kita paling terkejut. Ya Allah, dan dah mati. Umur dah 70, terkejut lagi. Umur dah 60, terkejut lagi. Sebab apa? Kita sangat kurang melakukan persediaan, persediaan untuk mati Contoh lah kan tanya ustaz kat depan ni kan Nama apa dah ustaz ni ya? Ustaz Ustaz Kamal Ah, ha, Subhanallah Ustaz Kamal Okey Ustaz Kamal contohnya lah kan Ustaz Satu hari Ustaz pergi buat medical check up Sebab nak pergi ke ni Nak pergi ke Nak nikah lah contohnya kan <laughs> Kan nak nikah kan oh, langgu, je, langgu, je langgu, Orang rumah ada tak kat sini? Ada Ada ya ah? Ini cerita dulu Cerita dulu masa nak nikah dengan uh, Ustazah Saya panggil Ustazah juga lah, kan Mana satu Ustazahnya kan ha, Okey subhanallah Tak apa ah? Ha, tak apa ha. Saya gurau sikit Okey Ustaz Kamal Nak buat medical check up Lepas tu doktor pun check lah semua ni Daripada ujung rambut sampai ujung kaki check semua kan buat MRI, ha, buat X-ray, buat semualah. Lepas tu bila dah check tu, doktor kata, "Ustaz minta maaf, Ustaz Kamal. Ustaz ni dah tak lama dah ni. Lagi sebulan je lagi masuk." Ha, doktor cakap lagi sebulan je lagi. Jadi tak nak nikah lagi tau. Ah, ha, tak jadilah. Selama ni kita duduk dengar ustaz, ustazah kita baca buku, kata mati tu bila masa, kita kata kita percaya. Tapi tak buat juga persiapan. Mati tu anytime, anywhere, mana-mana, bila-bila, macam mana keadaan akan mati. Tapi bila pergi jumpa doktor, doktor bagi bukti sekian-sekian, ada sekian-sekian, kita tak boleh buat apa-apa. Sebulan je masa tak payahlah di hospital, ambil masa kat rumah aje. Apa yang berlaku kepada Ustaz Kamal? Selepas doktor cakap macam tu Tinggal sebulan Apa yang berlaku? Oh memang tidur dalam masjid Update status dekat FB Siapa nak cari Dan Cari kat surau sekian-sekian Cari kat masjid Siang malam kat masjid Dan mungkin masa tu jadi suami yang paling soleh lah Tak ada dah marah Sekarang pun tak marah Isteri pun cuti sebulan Tak apa saya masak Buat kerja apa semua Jadi isteri uh, suami yang paling soleh Dan mungkin kalau ada simpanan RM20,000 lah masa tu, sedekah tak? Habis, sedekah habis RM20,000 Kalau ada RM40,000, RM40,000 Sebab tinggal sebulan lagi Betul kan? Update status Saya minta maaf dengan semua orang dan saya maafkan semua orang Yang kedua saya halal Hutang-hutang orang pada saya, saya halal semua Anggap sedekah Sangkut buat semua tu, tu. Subhanallah, maksudnya Mungkin lah lepas tu Qiyam mulai setiap malam Yang biasa malam susah juga nak bangun Ni bangun tengah malam boleh baca dua juzuk Kalau tak ada muka surat dah tidur kan ha, Puasa hari-hari subhanallah Sedekah semua amalan kebaikan boleh dibuat Ini suatu tanda Apabila keyakinan bahawa mati itu sangat dekat Mati itu bila-bila masa Keimanan tentang mati itu sangat dekat Ia boleh mengubah seseorang itu Boleh ubah Zahir batin dia boleh berubah Subhanallah Lepas tu cukup sebulan Rasa macam okey ni kan Ustaz pergi jumpa balik doktor tu Doktor pun buka file Ustaz Kamal, Masya Allah minta maaf Salah Kamal ha, Salah orang rupanya ha, ha. Nama sama Kamal bin apa semua sama Umur pun sama, salah file Jadi salah orang Agak-agak nyosal tak hari tu sedekah 20 ribu tu Nyosal Nyosal kalau boleh pergi jumpa balik orang tu kan Ada lebih tak Itu hari ikhlas Ini hari kurang ikhlas sikit Tak jadi nak mati Tak jadi Doktor kata sehat Ambil file betul sehat Tidak ada masalah ha. Dan agak-agak lah ustaz Kembali asal tak perangai lama Ha, kan sebelum tu duduk masjid je Kembalilah pada sama Ada kedai mama, ada kat situ, ada kat mana-mana tempat lain kan mungkin kembali semulalah kepada akhlak maksudnya amalan-amalan yang lama tidur yang sedap makan yang sedap dan sebagainya sebulan tu makan pun tak sedap yang sedapnya zikir baca Quran itu yang sedap sebab itu kalau kita nak tengok benda ni berkaitan dengan iman kan ada ketikanya iman kita naik tentang mati bila kita ziarah kematian bila kita ada orang terdekat ada orang yang meninggal dunia bila kita hadir majlis ilmu cerita pasal kematian iman kita meningkat ini hadis Nabi SAW Al-imanu yazidu wa Iman ini bertambah dan juga berkurang Al-imanu yazidu bita'ah wa yakus bil ma'asiyat Iman ini akan bertambah dengan melakukan ketaatan ataupun ibadah Dan iman akan berkurang bila melakukan maksiat Sebab itu bila kita malam tu tak mampu nak bangun kiamul lal Mungkin sebab siang kita ada banyak buat maksiat Walaupun bukan maksiat yang nampak jelas Mungkin mata kita melihat banyak benda yang larau apa-apa yang mendedahkan aurat dan sebagainya. Mungkin telinga kita hari ini banyak dengar gosip. Tak habis-habis cerita politik. Bila cerita politik, cerita pasal pemain politik, orang yang terlibat politik. Bukan kata tak boleh. Tetapi orang yang banyak bercakap perihal orang lain, dia akan kurang hisap diri dia. Orang yang kurang bercakap perihal orang lain, dia banyak hisap diri dia. Orang yang paling bertuah adalah orang yang banyak menghisap dirinya ketika hidup, maka rengan hisapnya di akhirat. Orang yang kurang menghisap dirinya di dunia maka beratlah hisapnya di akhirat. Nabi bersabda hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisap diri kamu sebelum kamu dihisap. Hidup ini waktunya beramal tanpa dihisap. Mati besok waktunya dihisap tanpa peluang untuk beramal lagi. Subhanallah, Allahu akbar. Sebab itu saya tanya tadi, kita bersiap sedia tak nak mati? Kalau orang tanya saya pun tak bersiap sedia. Saya nak share beberapa kisah. Saya pernah tanya soalan ni, saya pergi ke kawasan kampung contohnya. Adalah saya tanya, makcik-makcik dah ready belum nak meninggal? Adalah angkat tangan. Ustazah, acik dah lama ready dia jawab. Ui, saya pun pelik kan? Umur Acik berapa? Dah 80 lebih rasa dah lama dah hidup Ustazah. Acik cakap Acik dah ready. Ready dengan apa tu Acik? Mana-mana Acik bawa dia kata. Mana-mana Acik bawa beg ni. Ah ha, mana-mana acik bawa satu beg kalau pergi rumah anak tak tinggal beg ni anak bawa pergi jalan mana-mana beg ni mesti bawa. Apa yang ada dalam beg tu acik? Semua adalah kelengkapan untuk mati. Kaikapan, apa ni? Kayu ah, uh, kayu apa ni? Ah uh, kapan uh, kapur barus, kapur barus betul ke ustaz? Ha, si baik betul. Ha, nampak sangat tak tahu. Okey, semua tu lah kapas ke apa. Semua kelengkapan untuk meninggal ada siap satu ribu dalam beg tu Sazah. Kok lah anak masa tu tak ada duit nak urus. Anak cucu tak ada duit, tak nak nyusah. Hidup acik kau boleh tak nak nyusah. Mati pun tak nak nyusah. Saya kata, Ya Allah, bagusnya acik. Tapi Ustazah, dua orang dah guna beg acik tu. Pertama suami, yang kedua anak acik. Acik bulik belilah yang baru. Rupanya yang Acik sediakan sebelum ni untuk orang lain Jadi insya Allah lah Ustazah Kadang kita pelik jumpa orang yang macam ni Yang dia buat persiapan ni Zahir dan batin Lepas tu Acik usahalah lah sedaya upaya Yang Ustaz-Ustaz ceramah Dia tak fikir benda lain Fikir dia adalah untuk buat persiapan untuk mati Tu yang datang kuliah ni Ustazah Kadang tak faham apa Ustazah cakap tapi sebab Ustaz cakap siapa menuntut ilmu jalan ke syurga. Kan Nabi bersabda, "Man salaka tariqan fihi 'ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah." Siapa yang menempuh jalan menuju ke majlis ilmu, Allah akan mudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Jadi aci harap mati dalam perjalanan ke, ada insiden ke, kalau apa mati di majlis ilmu ke, maksudnya ada orang yang bila dapat ilmu dia pegang sungguh-sungguh. Ustaz kata bersiap, ustaz tu tak bersiap sampai bila-bila, dia yang bersiap. Lepas tu subhanallah saya ada jumpa juga Ada beberapa hamba Allah dikata Ustazah kelekapan untuk saya mati Saya letak dalam almari cermin dalam bilik saya Bangun pagi tengok ada sepersalinan untuk mati Kain kapan semua lengkap Jadi hari tu saya rasa mungkin ini hari yang terakhir Saya cuba jaga lidah saya, mata saya semua Lepas tu, bila nak tidur saya tengok balik kain kapan semua tu Sebab letak dalam bilik kan jadi saya saya mikir mungkin ini malam yang tak akhir saya. Jadi saya pastikan sebelum tidur semua buat amalan bersiap sedia. Sebab mati tidur tu mati sementara, betul kan? Jadi pastikan baca al-muq, kadang baca surah as-sajdah, baca tiga qul dan sebagainya. Sebab dia letak peringatan yang mati tu di dalam bilik dia. Subhanallah. Saya kira orang-orang begini memang orang yang hebat sebagaimana Nabi sebut, Nabi bersabda, orang yang paling bijak di kalangan kamu orang yang buat persiapan untuk mah, mati. Orang yang bersiap untuk mati ni bukan kerana bukan orang yang tak nak hidup tapi dialah hidup yang terbaik. Orang yang bersiap sedia untuk mati kehidupan dia sangat terbaik. Dia akan jaga silaturahim, dia akan memaafkan orang, dia akan segerakan bayar hutang, dia tak akan tangguhkan kebaikan. Jadi dia jadi excellent setiap hari, jadi mukmin yang excellent, orang yang ingat mati. Subhanallah Allahu Akbar.